기다립니다. 아이스 커피. 아유유, 하린이 또 아이 봐도 따라 선배. 저기 아직 아이스 커피 그 따주. 하린이, 따라. 아깔, 아깔. 아이스. 그빨 나주 하린이 아이스 커피 나주. 헬로 바지. 아 아니야 에스 펜션. 엄마. 아 tak dapat juga kita makan nasi kepala hari ni. Itulah. Boleh pula hujan lebat tak berhenti-henti. Wah, tak sangka adik-adik akak suka tengok hujan. Akak ni, kita orang tengah bersedih tau. Kenapa? Sebab dari semalam tak dapat makan nasi kepala. Kumpulan kita orang. Oh. Batu belah, batu bertangkup. Makanlah aku. Aku kepunan ais kepal. Tak payahlah sedih sangat. Ais kepal je pun. Yelah, akak dah makan. Makan seorang-seorang pula tu. Mana hati? Yelah, akak salah. Mari akak buatkan korang ais kepal. Akak buatkan? Iya, nak ke tak nak? Sedia? Apa yang disitu? Ai, berkumpul ni buat apa? Akak nak buatkan kita orang ais kepal. Pandai kan kau buat? Senang je. Opah nak? Mestilah nak. Ais kepal sirap satu. Baik, Opah. Ada rasa lain-lain ke? Ada rasa susu, coklat, bandung, oren dan macam-macam lagi lah. Kalau macam tu, Ipin nak. Tak ada nak. Ada rasa sirap je.